Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Kita nak download apps BigPay. Okay, buka dekat Play Store. Kemudian kita cari BigPay. Okay, ini dia BigPay. Install. Agak lambat lain di rumah ni, sangat perlahan. Bertabah lain. Okay, kita buka BigPay tadi. Kita pun akan masukkan password kita. Kita kena ambil gambar sini. Okay, IC belakang dulu. Assalamualaikum. Say each digit out loud. 107. Biasa tunggu loading lambat. Ini yang ni siap berselfie dan kena cakap lagi. Kita boleh pastikan ni betul-betul orang, bukan robot. Orang wujud. Di sini sampai dah. Kita masih ada. Okay, kita cuba aktifkan dia. Okay, kita akan aktifkan untuk BigPay. Kemudian kita akan masukkan password kita. Okay, start di diri ni. Start lepas. Lepas tu kita akan masukkan PCB yang ada dekat. Okay, kita masuk. Kemudian dia suruh create your card pin kalau nak cocok dekat mesin ATM tu. Okay, kita pun buat pin kita. Lepas kita tekan tu dekat. Okay, dia kata BigPay card kita dah aktif. Ini nombor ni, boleh ambil nombor ni. Ini nombor kepada saya. Okay, boleh ambil. Okay, ini BigPay punya appsnya. Jadi dapat reward RM10, top up RM20 baru ni, jadi ada duit RM30 di dalamnya. Kita tengok analisi dia apa. Kosong lagi sebab tak pernah guna, kita skip. Kita guna lagi. Kemudian payment. Kita boleh bayar ke kawan kita. Ini siapa yang ada BigPay. Kemudian kita boleh split bill. Your code. International bank transfer. Your first transfer is free. Kau tengok bayar orang tu.